Okey, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendidik para sahabat. Nabi ialah murabbi ulum. Nabi pendidik kepada umat. Daripada Nabi tidur sampai Nabi kita bangkit balik, daripada bangkit sampai tidur, Nabi ajak macam mana? Tidur macam mana? Nak tidur macam mana? Bangkit baca apa? Dalam hidup kena buat macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah Rasulullah. Nabi ialah seorang ayah. Nabi mendidik anak-anak macam mana? Cuba tengok. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, cuba tengok. Ini ayah yang jadi murabbi pada anak-anak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Fatimah datang ke rumah Rasulullah. Nabi selalu bangun menyambut Sayyidina Fatimah. Bila Sayyidina Fatimah mai rumah Rasulullah, Nabi sambut anaknya Fatimah. Nabi bangun, Nabi cium di antara dua keningnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah Nabi pi rumah Sayyidina Fatimah pun, Nabi cium di antara keningnya, di dahi ni. Itulah kasih sayang seorang ayah. Ayah kita, kita main, kita balik main. Ha, baliklah. Itulah. Hampir anak best berapa tadi? Ayah. Jadi kita lah salam pada ayah. Kan? Kita lah yang salam ayah kita. Tapi Nabi ayah, Nabi bangun salam Sayyidah Fatimah dan mencium Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Itu Nabi dengan anak. Nabi dengan cucu. Satu hari masa Sayyidina Muhammad, ada seorang sahabat tengok Rasulullah membonceng Nabi, Sayyidina Hasan radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi jadi kuda jalan kaki empat. Sayyidina Hasan duduk atas Rasulullah masa Sayyidina Muhammad. Satu orang sahabat tengok, ya Allah Rasulullah, Nabi ni hebat. Nabi Sayyidul Kaunain. Nabi ialah penghulu langit dan bumi. Nabi ialah penghulu dunia dan akhirat. Tapi Nabi di rumah Nabi ada cucu. Ya Allah Rasulullah, kawan ni tak boleh nak terima hai Nabi ke ni? Sebab Nabi cucu dia naik belakang. Nabi buat macam dia tu ialah kuda. Soalan Sayyidina Muhammad. Langsung kawan ni kata, ni'mal rakibu wal markub. Ni'mal ni panggil fi'il madah dalam kata majlis Arab. Baik yang digunakan untuk memuji. Yang menunggang pun terbaik, yang ditunggang pun terbaik. Sayyidina Hasan ialah penghulu pemuda dalam syurga itu. Nabi ialah penghulu dunia dan akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu hari Nabi SAW, kalau Nabi duduk atas mimbar, Nabi SAW, kalau Nabi bagi tazkirah, Nabi duduk atas mimbar. Kalau baca khutbah memang atas mimbar lah diri. Sebab apa Nabi duduk atas mimbar? Sebab Nabi nak bagi sahabat semua nampak Rasulullah macam ni. Bila duduk tinggi sikit Nabi, maka orang yang duduk boleh nampak orang yang menyampaikan pengajian. Kalau Nabi tengah-tengah mengajak macam ni, masya-Allah Sayyidina Muhammad tiba-tiba datang Al-Hasan wal Husain. Nabi tinggal mengajak, Nabi pi ambil, Nabi dukung duduk. Nabi letak macam tu. Allahumma salli ala sayyidina. Kadang-kadang jadi susah cari macam tu. Nabi pi ambil, Nabi tinggal, Nabi ambil. Allah, mama, cucuku. Nabi pun dapat didikan yang sama dari tok uanya Abu Talib, Abdul Muttalib. Ada Sayyidina Muhammad. Pada zaman Nabi masih muda, waktu tu Nabi baru kematian ibu dia. Umur Nabi dalam 10 tahun. Abu dikatakan Abu Talib ni, dia ada satu tempat duduk di bawah bayangan Kaabah. Ada kapet gitu, tempat duduk dia. Siapa-siapa pun tak pernah duduk dan berdiri di kapet tu. Semua orang duduk tepi-tepi ya. Tiba-tiba Nabi datang. Nabi mai langsung duduk atas tempat duduk Abdul Muttalib duduk. Langsung kata papa menakan, "Hai Muhammad, jangan. Tempat duduk Tok Wan tu." Tengok-tengok Abdul Muttalib mai. Bilang mai Abdul Muttalib. Dia marah lepas tak bagi. Siapa ni? Ni Muhammad ni. Jurup belakang. Belakang Rasulullah pula. Muhammad tak apa, hampa tak boleh.
Jadi Nabi mendapat input bagaimana dengan cucu. Allahumma. Bila mai Hasan buat, bila mai dua orang Al-Hasan wal Husain, Nabi cium kedua-dua. Ketika tu Nabi duduk, ketika Nabi duduk tu datang, Nabi duduk bersama sama dengan seorang sahabat Nabi yang bernama Al-Aqra' bin Habis. Al-Aqra' bin Habis ni tengok Nabi cium Al-Hasan wal Husain, langsung dia kata, Rasulullah, saya ada 10 orang anak, seorang pun saya tak pernah cium. Nabi kata, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nabi kata, siapa yang mengasihi akan dikasihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man lam yarham la yurham. Siapa tak dikasihi, dia tak dikasihi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kasihanilah yang di bumi, nanti malaikat di langit pun akan mengasihi. Ini Nabi sebagai ayah. Sampailah apa segala pun Nabi jadi, Nabi mendidik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi jadi ketua negara, Nabi jadi ketua perang. Dalam semua itu Nabi ada didikan. Apa fik dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.